Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wabihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Alhamdulillah. Wassalamun ala ibadihi alladhi nastafa amma ba'. Hadirin yang dirahmati Allah, kita panjatkan kesyukuran kehadiran Allah Subhanahu wa ta'ala. Hari yang berbahagia ini ada ruang dan berpeluang untuk kita memanfaatkan sumbangan seorang tokoh ilmuwan Islam yang terbilang Asy-Syaikh Al-Imam Al-Marzuqi, wafat pada tahun 421 Hijriyah, 1000 tahun yang lalu. Seorang tokoh yang terbilang Asy-Syaikh Al-Imam Al-Marzuqi berjaya mengarang sebuah kitab disiplin tentang ilmu falak, iaitu Al-Azminatu wal Amkinatu, nilai-nilai zaman, waktu dan nilai-nilai tempat. Maka hari yang berbahagia ini kita menyelami antara perkara-perkara yang diketengahkan dalam kitab Al-Azminatu wal Amkinatu. Saya ingin membawa hadirin yang dirahmati Allah daripada tajuk-tajuk yang telah disusun rapi oleh Asy-Syaikh Al-Imam Al-Marzuqi. Kita mulakan dengan topik yang pertama, dalalatun minal Quran, dalil-dalil daripada Al-Quranul Karim. Dan di sini Asy-Syaikh Al-Imam Al-Marzuqi meletakkan satu fasal khas, faslun fi ana'il laili wan nahar. Fasal pada membicarakan tentang waktu-waktu di malam dan waktu-waktu di sebelah siang. Oleh kerana kitab ini kitab yang besar, maka dalam membicarakan fasal berhubung tentang waktu-waktu malam dan waktu-waktu siang, maka saya pilih daripada halaman muka surat 21, bagaimana Asy-Syaikh Al-Imam Al-Marzuqi mendatangkan dalil firman Allah Subhanahu wa ta'ala ayat 37 surah Yasin yang sedia kita maklumi. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid darain amin. Qala Allah subhanahu wa ta'ala wa ayatul lahumul lailu naslakhu minhun nahara fa idza hum muzlimun. Ayat 37 surah Yasin. Hadirin yang dirahmati Allah, Asy-Syaikh Al-Imam Al-Marzuqi ketengahkan kepada kita ayat 37 surah Yasin dalam memulakan perbahasan ilmu falak dan diletakkan pada fasal waktu-waktu malam dan waktu-waktu siang. Wa ayatul lahumul lail, dan tanda-tanda bukti-bukti kekuasaan Allah Subhanahu wa ta'ala bagi mereka itu seluruh umat manusia. Apa tanda-tanda bukti-buktinya? Waktu malam. Apa sebenarnya nilai waktu malam?
Allah Subhanahu wa taala nyatakan naslahu minhun nahar. Waktu malam itu kami yakni Allah tanggalkan waktu malam daripada waktu siang. Kami tanggalkan waktu siang daripada waktu malam. Kami tanggalkan waktu siang daripada waktu malam. Kesannya, maka tiba-tiba mereka itu umat manusia dalam kegelapan. Kita lihat bagaimana Asy-Syaikh Al-Imam Al-Marzuki menghurai lanjut ayat 37 surah Yasin ini berdasarkan pengetahuan beliau tentang ilmu falak dan penguasaan beliau tentang ilmu falak. Ay nakhrujuhu minhu ikhrajan la yabqa ma'ahu syai'un min du'in nahar ala tara qawlahu fi mawdi'in akhar atainahu ayatina fansalakha minhu. Al-A'raf, fi surat Al-A'raf. Artinya, Asy-Syaikh Al-Imam Al-Marzuki menjelaskan yang dimaksudkan daripada ayat 37 surah Yasin. Naslahu, kami yakni Allah tanggalkan waktu siang daripada waktu malam itu ialah kami keluarkan waktu malam daripada waktu siang. Dengan hal keadaannya tidak tinggal sedikit pun cahaya di siang hari yang dibawa pada waktu malam. Tidakkah kamu perhatikan firman Allah Subhanahu wa taala pada ayat 175 surah Al-A'raf yang artinya kami datangkan bukti-bukti kekuasaan kami. Kemudian dia, yakni Allah, melepaskan. Kemudian dia, yakni kafir yang durjana, cuba melepaskan diri daripada tuntutan-tuntutan ayat-ayat itu. Tuntutan-tuntutan daripada bukti-bukti yang Allah Subhanahu wa taala tunjukkan kepada mereka itu. Wa fi hadhihi dalalatun bayyinatun ala ma tadhhabu ilaihi al-arabu min anna al-laila qabla an-nahar. Artinya, pada ayat ini dalil yang jelas di atas perkara yang mana masyarakat Arab jahiliyah itu tinggalkan. Membawa erti berlalu pergi tanpa beriman. Kalaupun telah jelas dan nyata bukti-bukti kekuasaan Allah pada penglihatan mata mereka sendiri, Arab kafir jahiliyah, menunjukkan bahawasanya waktu malam itu berlangsung sebelum waktu siang. Dengan kata lain, hari bermula dengan waktu malam. Baiklah, Asy-Syaikh Al-Imam Al-Marzuki menyatakan lagi, li'anna salakha wal kashfa bimakna wahidin yubayyinu dhalika annahu yuqala kashata al-ihab wal jald an syai' wa salakhtahu ay kashaftahu was-salah ay al-ihabu nafsahu wa salakhatil mar'ah dar'aha naza'athu wa salakhatis syahr. Dijelaskan lagi oleh Asy-Syaikh Al-Imam Al-Marzuki kerana bahawasanya makna as-salaha
pada firman Allah ayat 37 surah Yasin itu, makna asalaha tanggal, juga membawa erti makna al-kashafa, membawa makna yang sama, tanggal, dan ada di situ yang jelas kelihatan. Dengan kata lain, didatangkan perkataan menggelupas kulit yang nipis dan kulit yang tebal daripada sesuatu, dengan disalinkan kulit, iaitu terbuka dan terlucut. Makna menggelupas itu berlaku dengan sendirinya. Sebagai contoh, wanita itu menanggalkan pakaiannya. Begitu juga sebagai contoh dengan perkataan telah berlalu tempohan masa sebulan. Yang ditanggalkan daripada sesuatu itu merupakan waktu malam. Berlaku sebelum keadaan yang ditanggalkan, maknanya waktu siang. Maka wajib waktu malam itu berlaku sebelum waktu siang. Seperti bahawasanya yang menutup itu terdahulu daripada berlakunya penutupan. Sebagaimana yang dijelaskan oleh Asy-Syaikh Al-Imam Al-Marzuki dalam perkataannya, wal masluhu minhu yakunu qabla al-masluh fayajibu an yakuna al-lailu qabla an-nahar kama anna al-muqdi qabla al-ghata'i. Hadirin yang dirahmati Allah, Asy-Syaikh Al-Imam Al-Marzuki ingin menjelaskan kepada kita ayat 37 surah Yasin berhubung tentang nilai waktu malam. Kerana pada ayat 37 surah Yasin, Allah Subhanahu wa ta'ala sebut dahulu kalimah malam. Wa ayatul lahumul lailu, dan bukti-bukti tanda-tanda Allah Maha berkuasa yang dapat diperhatikan oleh mereka itu, kufar Quraisy, ialah waktu malam. Allah Subhanahu wa ta'ala sebut waktu malam. Maka Asy-Syaikh Al-Imam Al-Marzuki ingin membawa kita agar kita dapat menilai waktu malam. Kenapa Allah Subhanahu wa ta'ala tidak menyebut waktu siang? Kenapa Allah Subhanahu wa ta'ala sebut waktu malam? Ianya dijelaskan oleh Asy-Syaikh Al-Imam Al-Marzuki menandakan bahawa waktu malam adalah permulaan hari, manakala waktu siang itu adalah ikutan, sambungan daripada waktu malam yang telah berjalan. Oleh itu, bermulanya hari dengan bermulanya waktu malam, tamatnya hari dengan tamatnya waktu siang. Maka di sini Allah Subhanahu wa ta'ala jelaskan bukti untuk mereka itu, golongan kufar, memerhatikan betapa Allah Maha berkuasa. Mereka boleh lihat bagaimana bermulanya waktu malam. Bagaimana bermulanya waktu malam? Allah Subhanahu wa ta'ala nyatakan, naslahu minhun nahar. Bermulanya waktu malam itu dengan Allah Subhanahu wa ta'ala tanggalkan waktu siang. Maka Asy-Syaikh Al-Imam Al-Marzuki membawa erti, makna tanggal ini Allah Subhanahu wa ta'ala pisahkan dua waktu.
Allah pisahkan waktu siang dengan waktu malam. Bagaimana Allah Ta'ala pisahkan? Maka Asy-Syaikh Al-Imam Al-Marzuki membawa contoh. Seperti seorang wanita, dia menanggalkan pakaiannya. Begitu juga lelaki yang menanggalkan pakaiannya. Maka menanggalkan pakaian, kita boleh bayangkan, ya, apabila menanggalkan pakaian akan berlaku satu perubahan yang ketara, kerana pakaian itu ada nilai menutup tubuh badan. Apabila ditanggalkan pakaian, terdedahlah tubuh badan. Sama ada tubuh badan itu menyeronokkan ataupun tubuh badan itu langsung membosankan. Maka pakaian bertujuan untuk menutup keaiban. Oleh itu Allah Ta'ala tanggalkan waktu siang. Maka keaiban waktu siang, kekurangan waktu siang, kelemahan waktu siang, bebanan, tekanan, desakan yang dihadapi waktu siang itu ditanggalkan. Oleh itu, bermulanya waktu malam, bermulanya hari. Inilah yang nak dijelaskan oleh Asy-Syaikh Al-Imam Al-Marzuki. Ia berhubung tentang nilai waktu malam. Bukan bererti malam lebih istimewa dari siang. Membawa erti malam ada nilainya tersendiri sebagai permulaan hari. Sebab itu Asy-Syaikh Al-Imam Al-Marzuki mendatangkan lagi satu ibarat. Ya, menanggalkan, Allah tanggalkan waktu siang itu. Bagaimana ditanggalkan waktu siang itu? Maka ibaratnya seperti mengupas kulit yang nipis. Begitu juga mengupas kulit yang tebal. Apabila mengupas kulit yang nipis, berbeza dengan mengupas kulit yang tebal. Begitu juga apabila menggelupas dengan sendirinya. Dengan kata lain, menggelupas itu ada waktunya, ada nilai waktunya. Begitu juga apabila dikupas kulit yang nipis, ada jarak waktunya. Berbeza dengan mengupas kulit yang tebal, juga ada jarak waktunya. Oleh itu Allah tanggalkan waktu siang supaya terpisahlah siang dengan malam. Bagaimana ditanggalkan? Seperti dikupas kulit nipis dengan kulit yang tebal. Ada di situ nilai waktu, ada di situ jarak waktu. Kerana apabila dikupas dan menggelupas, dia memerlukan jangka waktu, jarak waktu. Begitu juga didatangkan istilah menggelupas itu, ianya membawa erti ianya berlaku berperingkat demi peringkat, tahap demi tahap. Maka Allah Ta'ala tanggalkan waktu siang supaya tidak berhubung dengan waktu malam. Dengan kata lain, setelah waktu siang itu melalui tahap demi tahap. Waktu siang itu melalui peringkat demi peringkat. Bukan ditanggalkan seperti ditanggalkan pakaian secara tiba-tiba. Tidak.
maka ditanggalkan waktu siang itu peringkat demi peringkat, tahap demi tahap. Oleh itu datanglah istilah ana al-lail wa ana an-nahar. Waktu-waktu di sebelah malam dan waktu-waktu di sebelah siang. Menunjukkan malam ada tahap-tahap waktunya dan siang ada tahap-tahap waktunya. Allah Maha mengetahui atas segala-galanya. Oleh itu, dijelaskan lagi kepada kita bagaimana melapah kulit binatang. Ditanggalkan waktu siang itu seperti dilapah kulit binatang. Apabila dilapah kulit binatang, maka di situ dapat dilihat satu demi satu susuk tubuh sebenar binatang yang dilapah kulitnya. Bukan disiat kulitnya, dilapah kulitnya. Setelah dilapah peringkat demi peringkat, akan kelihatan satu juzuk susuk tubuh binatang yang dilapah kulitnya. Begitulah waktu siang. Waktu siang itu adanya tahap yang berbeza-beza kerana nilai keamatan cahaya matahari yang berbeza-beza setiap minit, setiap jam. Membawa erti adanya dua perkara, al-hal, hal ehwal, dan al-ma'al, dapatan dan perolehan. Dapat dijelaskan lagi di sini ayat 37 surah Yasin. Allah Subhanahu wa taala isbatkan hari itu dengan bermulanya waktu malam, dan Allah Ta'ala isbatkan tamatnya hari itu dengan tamatnya waktu siang. Malam ibarat untuk kita menilai kegelapan, manakala siang ibarat untuk kita menilai pencahayaan. Cahaya yang berubah tahap demi tahap berlaku di sebelah siang. Kegelapan yang berubah, gelap pekat, gelap malam, perubahan nilai kegelapan itu juga memberi nilai kepada kita waktu-waktu yang Allah sediakan di sebelah malam. Menjelaskan maknanya Asy-Syaikh Al-Imam Al-Marzuki memulakan kitab Al-Azminatu Wal-Amkinatu dengan mendatangkan dalil firman Allah ayat 37 surah Yasin untuk kita memahami. Perkara pertama dalam memahami ilmu falak ialah memahami nilai waktu. Dan waktu yang perlu kita faham ialah pensabitan hari. Bagaimana hari itu disabitkan, ditetapkan. Oleh itu hari itu disabitkan dengan dua nilai waktu. Waktu siang dan waktu malam. Pun begitu Allah Subhanahu wa taala telah tetapkan. Setelah mensabitkan hari itu melibatkan dua waktu siang dan malam, akan tetapi hari bermula dengan waktu malam dan hari itu tamat dengan waktu siang. Wallahu a'lam bissawab.